Ada yang besar. Strike, strike. Assalamualaikum. Ni keadaan kami pukul 7 petang di Bursia. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha, azan dah. Aduh. Tengok embun tu. Sejuk. Siapa kata mancing panas? Ha, tengok embun. Alaska, this is Alaska. Okay? Welcome to Alaska. Ini pukul 7 ni. 7 petang. Kan? Right. Dia kalau bongok-bongok kan bunyi. Bangin. Baik lah. Baik. Eh, lok ni, lok ni. Pujuk, pujuk, pujuk. Mana tu? Belum ada. Ada yang besar. Strike, strike. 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 Mantap. Hello. Yang boleh yang satu-satu tu jahat tu. Itu ses gadang. Standby set. Tu baik. Nikali lah. Nikali lah. Oh, nampak. Nampak. Oh, strike. Oi. Berapa kali dia ambil? Aku oi, syu. Ini kali lah. Oh, jatuh kau. Wah, oh, kan nasib. Kalau tak melepas. Banyak buka. Ini kali lah. Kesian nasib. Okey, okey, dekat sikit. Nampak mesin dah. Nampak mesin. Okey. Siap. Okey. Okey, come on, sip. Come on. Come on. Come on. Come on. Gulung sip, gulung, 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 gulung. Strike. Oi, sini sip, tengok mesin, tengok mesin. Woi, strike lah. Oi yo. Oh, yes. Ui, ramai ikut. Nek, nek, nek terus, nek terus. Wah, terbaiklah sip. Bukan anjing sial. Bodoh amat.